So next kita pergi ke Liga Top juga, Serie A. Okey, dululah kalau Serie A ni Baan, orang kata macam JDT kat Malaysia. Juve lah menang ni semua kan. Tiba-tiba season lepas Inter potong. Kan Juve mengalami zaman kejatuhan lah di bawah Pirlo, and then Pirlo pun dah kena pecat, ambil balik Allegri. AC Milan pun season lepas naik balik. Tapi Inter selepas dia naik, dia mengalami masalah kewangan. Kan, ada cerita player nak keluar. Conte pun dah tak bersama Inter, betul? Okay. So sekarang Inter pun ada masalah. Juve pula sekarang ni dah nak buat sedang membina semula. AC Milan pun tengah nak naik. Macam mana senario Serie A pandangan kau, Pak? Sebenarnya Serie A ni kalau kita tengok tim-tim dia, sebenarnya banyak tim dia banyak nama-nama besar, kita tahu. Kalau macam top 3 biasalah AC, Inter, Juve. Lepas tu kita ada sekali yang macam ada yang tim di Roma. Di Roma, Lazio, Napoli. Lepas tu Napoli. Atalanta tim Atalanta tiba naik. Lepas tu Fiorentina pun slow-slow naik balik. Maksudnya tim di Serie A sekarang ni, nama-nama Fan sebut tu, dia antara boleh kata persaingan yang hampir sihat dan seimbang, sebab kita tahu setiap tim dia ada masalah masing-masing. So juara pun kita susah nak expect. Tapi kalau kita lihat Inter memang akan struggle untuk mempertahankan kejuaraan season ni. Sebab kita tahu dia dah kehilangan Achraf Hakimi. Dah pergi PSG. Lepas tu Lukaku mungkin keluar. Skriniar mungkin keluar. De Vrij mungkin keluar. Barella mungkin keluar. Lautaro mungkin akan keluar. Sebab macam Fan cakap ni, even CEO Inter bagi tahu, nama-nama besar ni tak semestinya akan stay di dalam tim. Sebab kita tak akan terkejut kalau Inter season ni dia akan menurunkan player-player muda ataupun player-player yang boleh kata tak sesuai lah dengan kualiti Inter kan. Kita tak akan terkejut lah. Dan Inter pun pernah melalui fasa sebegitu sebelum ini. Cumanya dia tak melalui fasa sebegitu selepas dia melalui fasa, cumanya kalau waktu tu dia melalui fasa selepas dia menang Liga 2-3 tahun lepas Jose Mourinho keluar. Jadi dia melalui fasa lepas Conte keluar terus problem. Ni tiba terus problem. So boleh kata Inter nak mempertahankan juaraan tu agak payah lah. Kalau nak bandingkan tim lain macam Juve, AC, masalah konsisten tu je. Okay. So, pilihan juara Serie A season ini, apa dia, Bang? Pak An akan pilih satu tim ni di mana mungkin ramai orang akan terkejut, tapi Pak An suka tim ni, dalam PES pun Pak An akan pakai tim ni. Atalanta. Wow. Satu, aku rasa ni benda yang kalau orang yang menonton ni akan terkejut. Kenapa Atalanta kan? Okay. Kenapa, Bang? Okay, Atalanta ni dia antara tim yang secara statistiknya dan gameplay je one of the best dalam top 5 league di Euro. Maksudnya Atalanta ni gameplay dia, cara bermain dia, lepas tu dia punya taktikal je memang shock kita tengok. Manager Atalanta apa, ni Manager dia adalah bekas manager Inter, Gianpiero Gasperini. Okay. Gianpiero Gasperini ni dulu kat Inter tak apa-apa jadilah. Tapi bila dia masuk Atalanta, dia menjadikan Atalanta tu menjadi satu pasukan yang orang kata daripada pasukan yang mula-mula daripada zon penyingkiran di Serie A menjadi pasukan yang secara perlahan menjadi pasukan yang boleh menyaing Juventus, AC, Inter. Kita pun tahu Atalanta pernah kalahkan Juve 1-0. Jadi kita tahu Atalanta ni dia punya potensi ni sangat besar untuk menjadi juara Serie A, sebab kita tahu pasukan-pasukan lain macam apa sebut dia agak payahlah untuk mengekalkan konsistensi dan juga ada masalah masing-masing. Atalanta ni kalau kita lihat transfer dia bukan biasa-biasa, mahal juga. Dia bawa masuk Juan Musso harga 20M daripada Udinese. Dia bawa Merih Demiral. Lepas tu dia ada setakat yang pada tahu dua orang tu je lah. Lepas tu Atalanta dia ada player yang menang Euro, Rafael Toloi dengan Matteo Pessina. Dan juga player-player lain seperti yang kita tahu, kapten dia Martin Derun,
Martin tu kira antara orang paling influential lah dalam Atalanta. Lepas tu ada Raymond Foyler, lepas tu striker, kita tahu strikernya Duvan Zapata. Kadang-kadang Zapata tak ke mana-mana lah. Duvan Zapata antara top jugalah. Kadang dia rotate dengan, tak tahulah dia ada lagi tak ni, Luis Muriel. Kadang rotate dengan Luis Muriel, kadang-kadang rotate dengan Sam Lammers. Sam Lammers tu antara nama baru jugalah. Dan kita tahu dan seorang lagi Atalanta, kalau lupa sebut nama ni payah. Dia ada wingback yang orang kata paling perform dalam Euro. Dia ada Joachim Meller, dia ada Robin Gosens. Dua-dua wingback ini, kita tahu Atalanta dia punya sistem dia jadi sebab dia ada wingback ini. Meller dengan Gosens memang rajin, memang boleh kata very very good lah. Meller ni kadang-kadang rotate dengan Hans Hateboer. Hans Hateboer tu kira bagus jugalah sebenarnya. Tapi Atalanta dia ada seorang player ni yang dah lama dah ada dalam Serie A. Dan kita tahu kaki kiri sangat-sangat bahaya. Josip Ilicic ni memang very very nice lah dia punya ball shooting dia punya passing dia. So dengan kita tahu sebanyak player ni sudah capai dia punya peak age. Jadi teringin nak tengok Atalanta untuk menang Serie A untuk pertama kali dalam sejarah kelab mereka. Kalau mereka tak pernah menang lagi lah. Nak tengok Atalanta menang. Okay. Number 2. Pilihan Pak An. Number 2 ni rasanya nama yang agak common lah. Napoli ya. Napoli sebab bagi fan Napoli season ni Napoli Allah tak ingat siapa manager dia, tapi manager baru jugalah kalau tak silap Napoli ni. Tapi Napoli ni kalau kita tengok orang kata antara pasukan pengacau dalam Serie A kan. Dan kita tahu Napoli ni di situlah naiknya Edison Cavani, di situlah naiknya Lavezzi, lepas tu di situlah ada satu player di Bayern Munich, Walter Gargano, antara player yang keras tapi sedap kita tengok. Walaupun sekarang kita tahu Gargano tak ada dah, Lavezzi tak ada dah, Cavani pun tak ada, tapi dia ada player lain seperti Mertens, Osimhen, Insigne, lepas tu Irving Lozano, lepas tu Matteo Politano, yes. Dan dia ada front yang sangat-sangat exciting. Dan defender kita tahu lah legend Koulibaly dia, lepas tu player midfielder, ada seorang player daripada Leipzig, Diego Demme, dan kita tahu lah yang lain seperti Fabian Ruiz, ada engine jugalah di dalam pasukan Napoli ni. Napoli ni dia punya player je namanya taklah besar sangat, tetapi dia pasukan yang orang kata boleh bersaing. Sebab kita tahu berapa kali Napoli dapat nombor 2. Yang kita tahu season tu Juve menang, tapi Napoli nombor 2. Okay. Pak An telah memilih Atalanta, Napoli, number 3 Serie A. Okay, number 3 Serie A. Kalau number 3 Serie A ni kita pilih, walaupun kita kata Inter mungkin agak struggle, tapi Inter mungkin nombor 3 untuk kali ni. Sekurang-kurangnya dia pun tak tercalar lah dia punya rekod. So number 4 AC Milan. Wow. AC Milan, yes. Okay. AC Milan, kalau kita tengok transfer Tomori, Giroud, tapi dia kehilangan Donnarumma. Kan? Benteng tak akhir. Kenapa Pak An memilih dia nombor 4 kan? Sebab jelas satu, bila kita tahu kehilangan player influential seperti Donnarumma, kita pun tahulah tim akan mengambil masa untuk dapatkan balik form. Tapi bagi Pan, signing dia mengambil Mike Maignan tu sebenarnya bagus. Sebab Mike Maignan ni dia antara keeper yang terbaik lah dalam League One. So pemilihan dia pergi ke AC tu sebenarnya tepat lah. Cuma kita harap Mike Maignan ni jangan tak perform, sudah lah, tu je lah. Kalau macam dulu kita pernah tengok ada keeper tak perform, tiba-tiba Pepe Reina main. Macam tu lah. Okay. Kalau ikutkan apa list yang Pak An buat ni kan, orang tu tanya-tanya, mana Juve? Kan? Sedangkan Chiesa meletup Euro, Bonucci, Cellini, benteng Itali untuk Euro. Kenapa tidak ada Juve? Okay, mungkin sebab satu, Allegri sudah dah lama tak coach Juve. Walaupun dia dah tahu dah sistem Juve macam mana, tapi kita faham bila dia mengambil tim, dia memerlukan masa yang lama. Sebab kita tahu Allegri yang tahun 2017 dengan yang Allegri yang sekarang, nak tahu Juve tu dia perubahannya macam mana.
Kalau dia berlaku banyak sangat perubahan yang drastik, so Allegri mungkin mengambil masa lah untuk membina tim ini semula. Tim Juve ni. Dan kita pun tahu player Juve ni ramai yang muda-muda. Kita tahu apa, Chiesa, lepas tu apa, McKennie, lepas tu apa, Kulusevski, dan juga Matis Deli. Matis Deli ni terpaksa jaga juga sebab dia bagus. Tapi lah, apa, kat Euro kita tahu apa jadi kan. So itulah. Jadi nampaknya mungkin kali ni Juve terpaksa ni lah. Mungkin terpaksa struggle season ni. Mungkin agak struggle lah season ni. Dan kita pun tahu CR pun mungkin akan keluar. So memang Juve ni orang kata dia akan berada di fasa peralihan jugalah sekarang ni. Sebab dia pun dah juara, lepas tu dia boleh kalah. Bila kalah kita tahu sebab satu ialah dia memilih coach yang kurang berpengalaman walaupun dia seorang legend. Dan kedua, player yang coach pilih tu adalah player muda yang baru nak naik. Sebab sepatutnya kalau tim yang nak compete atas tadi, jika ada player yang signingnya orang kata nampak solid, lepas tu ada player signing muda yang boleh kata kita boleh rotate, kita boleh bagi game time. Tapi sebab signing player muda ni kita nampaklah bahawa Juve ni untuk beberapa masa akan datang nak tengok dia jadi juara, kita tunggu sikit lagi masa lah, macam tu lebih kurang. Okay, mari kita pergi cepat sikit Beres. Okay, itu pilihan Pak An untuk Serie A. So next kita pergi kepada Ligue 1, Liga Perancis yang tak kurang hebat ni dia punya transfer ni. Kalau kata Ligue 1 ni orang kata macam kita sebut lah apa, macam Serie A sebelum ni Juve, Malaysia apa JDT semua kan. Season lepas je lah mengejut sebab kita tahu apa, Lille ni last kali menang 10 tahun lepas. Waktu zaman sekolah lagi lah, saya pun sempatlah tengok Hazard main dengan Lille. Memang sonok tengok Hazard main. Lepas tu apa, season ni agak mengejut jugalah bila kata PSG tak menang.